Actually video ni dah lama dah daripada sebelum puasa lagi. Tapi aku sekarang baru boleh ada masa nak buat. Jadi aku menunjukkan proses aku tukar sport rim kereta aku. Punca aku tukar sport rim kereta ni disebabkan aku punya tayar aku pecah kena langgar divider. Kebetulan pula aku jumpa dekat aku punya Facebook Marketplace tu ada orang jual sport rim sekali dengan siap tayar. Tapi saiz rim kali ni saiz 16 inci 7JJ. Lebih lebar dan lebih besar sikit lah daripada yang tayar standard sebelum ni. Lepas je siap pasang aku tengok, nampak lagi handsome lah kereta aku lepas pasang sport rim baru ni. Kalau ikutkan tayar-tayar ni semua bunga tebal lagi. Ada 2 biji yang memang betul-betul masih elok. Sebiji ni lah punca aku terpaksa tukar rim. Sebab kan tengok ni, dia koyak kat side wall. Aku terlanggar divider guys. So terpaksa lah aku fikir aku nak tukar sebiji ke. Dan last aku jumpa tayar second yang sekali dengan sport rim. Harga pun okey. Jadi aku pilih tukar terus sekali dengan sport rim lah. So ni ada tayar-tayar. Bunga tebal lagi ni. Tengok tebal. Sayang lah. So mungkin aku akan jual 2 biji yang elok ni. So siapa yang berminat untuk pakai tayar Continental saiz 15 inci boleh roger-roger lah. So ni dia lah rupa bila kereta aku dah pasang sport rim 16 inci ni. Nampak lebih bergaya lah. Tapi nampak tinggi sikit lah kereta ni. Ramai ke yang pakai kereta Livina SG ni? Cuba korang komen kat bawah. Korang user Grand Livina ataupun Livina SG macam aku ni. Sebab aku tengok tak banyak dekat YouTube orang sharing pasal kereta Livina ni. Banyaknya dekat Indonesia. Kalau korang tengok ni daripada Indonesia boleh komen juga kat bawah. Jadi ni lah dia hasil kereta aku selepas aku dah pasang sport rim. Nampak lebih cantik lah. Actually aku mengidam yang 17 inci 8JJ. Tapi belum rezeki lagi nak pasang.